Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Jaafar bin Osman, owner pada syarikat Micro Precision Machine Seremban yang telah ditubuhkan pada 2005. Jaafar bin Osman, berumur 44 tahun. Saya adalah pengasas kepada syarikat Micro Precision Machine Bahan yang telah ditubuhkan pada 2005 yang kini telah 16 tahun beroperasi. Kami adalah syarikat engineering yang boleh menghasilkan produk-produk medical product, power plant product, customized product dan juga mass production. Itu adalah antara-antara produk yang kami boleh hasilkan dan selain-selain produk research ataupun customized product. Kelebihan kami, syarikat Micro Precision ini adalah kami boleh menghasilkan sebarang produk reverse engineering ataupun customized produk yang diperlukan oleh customer. Oleh itu, kami banyak bekerjasama dengan syarikat-syarikat lain bagi penghasilan produk mereka yang komplit. Jadi, di sini kami banyak membantu ataupun kami boleh jadikan trademark kepada part of engineering kepada syarikat-syarikat lain. Masa pandemik, kami definitely ada sedikit katakan ataupun efek. Tapi alhamdulillah dengan status company yang telah lama beroperasi dan telah dikenali, customer telah sendiri mencari kami, iaitu dengan kami juga adalah essential company lah kepada power plant dan juga telekom. Jadi syarikat-syarikat ini akan memberi order secara berterusan lah, kan? Dan selain itu juga kerja-kerja office boleh dilakukan daripada rumah disebabkan kami menggunakan satu sistem central office, yang mana central office ni kita boleh buat online dari segi quotation, purchase order, delivery note dan sebagainya lah, DO dan juga statement of accounts. So di sini banyak melancarkan kerja-kerja pengurusan kami lah dengan menggunakan sistem central office ni. Bagi saya, setelah saya daripada 2016 menggunakan central office ni, kami pada awalnya juga meragui ataupun adakah kami sesuai untuk guna central office ataupun kami maintain dengan software yang sebelum. Tapi alhamdulillah, setelah kami menggunakan sistem central office ni, kami dapat banyak kemudahan dan melancarkan kerja-kerja kami lah, kan. So takkan menyesal lah, kan. Bagi siapa yang nak mencuba, saya rasa saya boleh cakap kami tak menyesal lah, kan? Dan saya percaya siapa yang mencuba di sana pun takkan menyesal lah, kan? Sebab saya dapati kerja-kerja kami akan lebih lancar, kan? Dan kami tidak perlu tertumpu duduk pada satu office saja, kan, untuk kami teruskan kerja-kerja kami, dan kami lebih dinamik lah selepas menggunakan sistem.